Indonesia. Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like, dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada Suara.tv. Tengku Zaful, saya sudah lepaskan jawatan pengarah kumpulan kenangan. Menteri Keuangan Datuk Seri Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz memaklumkan beliau memegang jawatan pengarah kumpulan dan ahli jawatan kuasa pengurusan eksekutif Kenangan Holdings Berhad dari Januari 2019 hingga Jun 2010. Menurut beliau, melalui jawatan itu beliau juga dilantik sebagai pengarah di beberapa anak syarikat atau syarikat bersekutu kumpulan Kenangan termasuk di Capital Investment Bank Labuan Limited. Beliau turut memberitahu pada bulan Jun 2010, Tengku Zafrul dilantik sebagai Ketua Pegawai Eksekutif di Maybank Investment Bank Berhad dan telah melepaskan kesemua perlantikannya sebagai eksekutif dan pengarah di dalam kumpulan Kenangan. Walaupun pejabat saya ketika dihubungi telah memaklumkan kepada Malaysia Kini bahwa saya telah melepaskan jawatan pengarah ketika saya meninggalkan kumpulan Kenangan pada bulan Jun 2010, mereka tetap menerbitkan artikel tersebut dan membabitkan nama saya dengan memberi gambaran bahwa saya masih mempunyai kaitan dengan Capital Investment Labuan Limited. Walhal, ia adalah sebagian daripada kumpulan Kenangan. Saya telah merujuk perkara ini kepada peguam saya untuk mendapatkan nasihat lanjut dan tindakan susulan yang sewajarnya, katanya dalam kenyataan hari ini. Penjelasan Tengku Zafrul itu merujuk kepada artikel yang diterbitkan di portal berita Malaysia Kini bertarik hari ini bertajuk Politicians, Ministry and Malaysians Uber Rich Revealed in Latest Overshock Leak. Semalam Pusat Kewartawanan Penyiasat Antarabangsa berpusat di Washington DC, AS mendedahkan kononnya fail keuangan sulit yang sebenar sebesar 2.94 terabyte. Ia melibatkan kebocoran hampir sedozen juta dokumen daripada 14 penyediaan khidmat luar pesisir termasuk di Singapura yang cukup popular dan dalam kalangan ramai jutawan Malaysia. Sekian, bye-bye.